Assalamualaikum, hai semua. Hari ini saya nak sediakan resipi ayam masak merah bersama dengan acah sangkuit. Mula-mula saya akan tunjukkan cara untuk membuat ayam masak merah dulu. Lepas tu pada hujung video nanti saya akan tunjukkan cara untuk membuat acah sangkuit. Korang tengok video ni sampai habis, jangan skip video. Mula-mula kita sediakan ayam dulu. Macam biasa untuk goreng ayam ni saya akan salutkan dengan garam dan kunyit cukup rasa. Untuk hidangan ni saya gunakan ayam yang saiz kecil supaya dia lebih cepat masak. Kita gaulkan ayam ni sampai rata. Lepas tu kita perap sekejap lebih kurang dalam 30 minit. Bila ayam ni dah siap perap, kita goreng dulu macam biasa tapi jangan garing sangat. Separuh masak je pun dah cukup sebab nanti kita tak nak ayam ni akan jadi keras. Bila dah siap tu, kita angkat. Lepas tu ketepikan dulu. Kemudian kita sediakan dia punya kuah pula. Terusnya kita panaskan sikit minyak. Lepas tu kita tumiskan 3 sekawan. Saya guna 3 je. Yang lagi seorang pergi bercuti kot. Dah lagi cuti seorang-seorang. Tak ajak kawan-kawan yang lain. Yang 3 ni saya gunakan kulit kayu manis, buah pelaga dan juga pengelawang. Bila dah naik bau 3 sekawan ni tadi, kita masukkan serai. Lepas tu goreng serai ni sampai dia naik bau. Lepas tu kita masukkan bawang putih, bawang merah dan juga halia. Bahan-bahan ni semua kita kacau dulu sikit sampai dia naik bau. Bila bawang-bawang ni tadi dah nampak garing sikit, lepas tu kita masukkan cili kisar. Kalau korang tak nak guna cili kisar, boleh juga guna cili boh. Untuk bawang dan halia tadi saya tumbuk. Kalau korang tak nak tumbuk, boleh juga kisar sekali semua bawang, halia dan juga cili kering tu sekali. Lepas tu tumiskan terus. Okey, bila cili ni dah nampak garing, kita letak sikit air. Lepas tu kita tumiskan lagi sampai dia pecah minyak. Untuk proses ni biasanya saya ulang 3 ke 4 kali. Kita letak air, lepas tu tumis dia sampai dia pecah minyak. Letak air lagi, tumis lagi sampai cili ni betul-betul garing. Kalau nak tahu cili ni dah garing ke belum, cili yang garing tu biasanya akan bertukar warna jadi lebih gelap daripada asal tadi. Bila cili ni tadi dah betul-betul masak, kita masukkan sos cili dan juga sos tomato. Tapi dalam resipi ni sebenarnya saya gantikan sos tomato dengan tomato puri. Sebenarnya tomato puri ni tadi lebihan saya buat nasi tomato. Rasa dia lebih sedap daripada rasa sos tomato. Sos ni saya bagi sukatan yang lebih kurang je. Korang boleh tambah atau kurangkan ikut selera sendiri. Kalau rasa tak cukup nanti, korang boleh tambah lagi kemudian. Kita kacau-kacau sikit sampai sos dan cili tadi sebati. Lepas tu kita perasakan sikit dengan garam dan gula. Selalunya untuk gula ni saya letak lebih sikit sebab saya lebih suka ayam masak merah yang ada rasa manis-manis sikit. Sambal ni kita bagi dia berkuah sikit sebab ayam yang kita goreng tadi separuh masak je. Sementara nak bagi ayam tu nanti betul-betul masak, kuah ni akan semakin kering. Okey, bila korang rasa ayam ni dah sedap, dah seimbang rasa dia, rasa lebih kurang macam ayam masak merah kat kenduri kahwin tu, korang dah boleh letak ayam. Tegaulkan ayam ni sampai dia betul-betul masak dalam sambal. Masa ni kalau nampak sambal tu terlalu kering, bolehlah tambah lagi sikit-sikit air. Okey, bila ayam ni dah masak, kita masukkan bawang holen dan juga tomato. Ataupun kalau korang suka boleh masukkan kacang peas, carrot ataupun bahan-bahan yang lain. Kita kacau sekejap sampai nampak bawang dan tomato ni tadi layu. Lepas tu dah boleh hidangkan.
Okey, seterusnya kita sediakan pula acar mentah. Acar ni special sikit sebab saya gunakan sangkuit. Macam biasa, acar mentah kita gunakan timun, carrot, bawang merah dan juga nanas. Semua bahan-bahan ni kita perasakan sikit dengan garam, gula. Lepas tu, biasanya kita gunakan cuka untuk buat acar mentah ni. Tapi, cuka tu saya gantikan dengan sangkuit. Rasa dia akan lebih sedap, rasa masam manis macam tu. Kita gaul rata sampai semua bahan ni tadi sebati. Tapi kalau nak buat acar ni banyak, korang bancuhkan dulu gula, garam dan sangkuit secukup rasa. Lepas tu, baru kita masukkan bahan-bahan lain. Sebabnya, kita tak nak bahan-bahan ni tadi hancur masa kita gaul-gaulkan. Sebenarnya dalam acar ni, saya terlupa nak letak cili. Kalau korang nak rasa ada pedas sikit, boleh letakkan cili besar ataupun cili padi. Barulah rasa dia sedap sikit, ada perasa pedas, manis dan masam. Disebabkan tadi saya lupa nak letak cili, saya letaklah cili ni buat hiasan. Ayam masak merah ni dan juga acar sangkuit memang sesuai sangat makan dengan nasi tomato. Untuk resipi nasi tomato ni, saya pernah kongsikan video dia sebelum ni. Kalau korang nak tahu caranya, tengok link kat bawah ni. Okey, macam biasa, korang jangan lupa like, share dan juga komen kat bawah ni. Kalau korang tengok video ni dekat YouTube, jangan lupa subscribe dan juga tekan butang loceng. Kalau korang tengok video ni dekat Facebook, jangan lupa like dan follow. Lepas tu, setkan sebagai see first supaya korang sentiasa nampak video-video yang terbaru daripada kami. Jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa untuk subscribe.